Welcome back everybody to the second half of day four of the Digital Skills Week, right here at the Malaysia Tech Month 2021. Job seekers out there especially, join us as we bring the next session entitled After 100 Job Application, What Now? Moderating this session is Buen Raida Harikin, the Senior Assistant Director, of ID and the KBS. Therefore, I like to pass to you, over to you Wanroaida. Terima kasih Cik Ashura. Assalamualaikum dan selamat petang. Salam Malaysia Prihatin kepada semua peserta My Digital Work Force Week Malaysia Tech Month 2021. Uh, sesi webinar pada petang ini dibawakan kepada anda oleh rakan strategi MDEC iaitu Institut Pembangunan dan Kecemerlangan Kepimpinan Ailid Kementerian Belia dan Sukan. Saya Nur Haida Arifin, moderator anda pada petang ini. Okey, uh, tajuk kita pada hari ini seperti mana yang diberitahu tadi iaitu After 100 Job Application, What's Now? Kita biasa kita dengar uh, ramai yang cakap, dah hantar resume, dah banyak dah resume hantar tak masih belum lagi dipanggil ke interview dah hantar juga dah buat macam-macam resume dah ikut pelbagai seminar buat resume yang terbaik tapi masih lagi belum ada rezeki untuk mendapat pekerjaan jadi tajuk kita pada, pada, pada petang ini amat menarik untuk kita bincangkan yang pastinya dengan uh, perbincangan ini uh, tajuk kita pada petang ini bersama panel jemputan kita kita akan dapat um, apakah cara lagi yang boleh kita buat untuk kita mendapat um, dapat menarik uh, perhatian majikan untuk kita dapat peluang Uh, pekerjaan pada uh, masa akan datang. Tapi sebelum tu, sebelum saya menjemput uh, panel kita pada petang ini, suka untuk saya kenalkan panel kita pada petang ini. Namanya adalah. Mr. Satish Kumar Batamalai merupakan seorang regional uh, Asia Pacific Sales Director of Archer 15 tahun pengalaman uh, dan juga uh, 15 tahun pengalaman dalam industri oil and gas berpendidikan ijazah dalam bidang electrical engineering, measuring in artificial intelligence and digital signal processing dari Universiti Melayu dan juga merupakan professional technologist yang diiktiraf oleh Malaysia Board of Technologies dalam bidang oil and gas dan juga merupakan HRDF certified trainer. Beliau telah banyak terlibat dengan uh, peningkat program-program peningkatan uh, kemahiran kerja di seluruh negara uh, termasuk kepada mahasiswa, kepada lepasan uh, mahasiswa, kepada golongan dewasa terutama dalam bidang uh, komunikasi berkesan, pemikiran kritikal, kepimpinan, strategic sales, negotiation, skill, um, business English communication dan pelbagai lagi di peringkat kementerian, JLC dan pelbagai syarikat dalam dan luar negara. Dan juga ya, beliau merupakan sukarelawan QMIC iaitu NGO yang menggunakan pendidikan sebagai platform untuk transformasi sosioekonomi komuniti. Jadi beliau amat um, layak untuk kita uh, jemput pada petang ini untuk kita dengarkan tajuk kita yang amat menarik. Saya kena percaya kepada uh, JobSeeker, pastinya nak tahu apa apakah yang... Uh, Mr Satish akan kongsikan pada petang ini. Jadi uh, tajuk pada petang ini kita exercise sekali lagi nyatakan after 100 job application what's now. So tanpa melengahkan masa saya serahkan sesi ini kepada Mr Satish dipersilakan. Okey terima kasih saya ucapkan ya kepada pihak penganjur uh, My Digital Workforce Week MDEC uh, dan juga penganjur program satellite ini Ilead uh, yang memberikan peluang Uh, kepada saya untuk sesi engagement bersama anda semua di sini dan juga yang sedang menonton secara FB live uh, saya harap yang bersama kita sekarang kongsikanlah siaran ini supaya lebih ramai yang boleh bermanfaat ya tajuk yang diberikan uh, seperti Haida katakan tadi ini agak padu juga lah after 100 job application what now what now ni nampak macam sedih macam marah pun ada juga lah ya kan uh, maklum lah memang payah untuk sekarang untuk ramai ya untuk mendapatkan kerja dan kita juga dipalit dengan krisis kesihatan Covid-19 ni. So objektif saya untuk hari ini ialah untuk memberikan sedikit panduan mengenai cara-cara meningkatkan keboleh pasaran kita. itu yang saya maksudkan dengan employability skill ni dan juga saya akan menyentuh mengenai pembelajaran sepanjang hayat ataupun lifelong learning. Dan terutamanya sekali saya akan menyentuh dalam bahagian bagaimana kita boleh pivot daripada menjadi seorang job seeker kepada job creator. So kembali kepada tajuk hari ini, uh, saya dah hantar 100 permohonan kerja. Apa sekarang? What now? Saya mengesyorkan kepada semua jangan uh, berhenti uh, dalam uh, selepas 10 100 uh, application ya. Ramai yang memohon sehingga beratus-ratus syarikat. Ya, dan masih tak mendapat tawaran. So 100 ni tak cukup. Ada yang apply sampai 500 syarikat duga 2 3 je dapat dia. Ya. So keep trying itu yang penting. Tapi bila mencuba tuan-tuan dan puan-puan pastikan kita sedia uh, untuk study bagaimana uh, kita boleh memperbaiki permohonan kerja kita tu. Yang penting kita kena elakkan membuat kesalahan yang uh, pernah kita buat. Kita cuba sentiasa memperbaiki permohonan kita itu yang paling penting. So jangan berhenti di 100. So jawapan yang mudah untuk tajuk hari ini ialah Uh, after 100 job application what now don't stop at 100 itu penting ya yeah? uh, dan lagi satu perkara ya yeah. ini adalah salah satu uh, quote daripada Thomas Edison eh. dia merupakan pereka yang mengembangkan banyak peranti yang mempengaruhi kehidupan manusia dalam dunia ni ya yeah. dia mengatakan i have not failed i've just found 10000 ways that won't work anda ini bukannya gagal anda sudah mendapat pengalaman sekarang menerusi permohonan-permohonan ini. Uh, ataupun permohonan mencari kerja ini. Dan apa yang kena anda buat adalah anda perlu memperkasakan strategi anda. Dan salah satu perkara yang paling utama, tuan-tuan dan perempuan, ialah resume anda. Itu adalah yang amat penting. Dan jika kita lihat pada resume ini, anda kena ingat angka ni, angka nombor tujuh ni. Mengikut kajian ya tuan-tuan dan puan-puan, majikan ambil masa lebih kurang tujuh saat saja untuk senarai pendek resume ataupun shortlisting resume. Dan tujuh saat tuan-tuan uh, dan perempuan ni tak ada masa yang banyak. Bukan masa yang banyak ya. So kita ada tujuh saat ni saja untuk impress kita punya majikan yang sedang uh, review kita punya resume. Janganlah hantar folio-folio yang, uh, ya. yang panjang ya. Karangan-karangan yang panjang. Beribu-ribu application untuk setiap uh, permohonan kerja. So mereka tak ada masa nak baca semua muka surat-muka surat, surat ni. Pastikan resume anda ringkas, padu dan selari dengan permintaan kerja. Kita selalu hantar satu resume. Kita buat satu resume secara umumnya dan hantar ke seratus, beratus company. Kita tak patut buat begitu. Kita kena pastikan, kita customize resume kita mengikut permintaan kerja ataupun mengikut uh, job description tersebut. Dan yang penting ni, kita kena ubah suai kemahiran ataupun skill yang kita ada dalam resume ini mengikut permintaan kerja. Mungkin salah satu kerja ni dia uh, menitik beratkan kemahiran komunikasi. So anda kenalah uh, menyatakan yang anda mempunyai kemahiran komunikasi. Janganlah perlu kita cut and paste daripada internet dan masuk dalam resume kita. So itu yang paling penting. Lagi satu dilema untuk terutamanya untuk graduan-graduan baru ialah saya tak ada pengalaman. So macam mana saya nak bubuh job atau work experience? Job experience is one thing, work experience is quite another. Ini paling penting ya. Kalau tak pernah uh, mendapatkan kerja, tak ada uh, pengalaman kerja, gunakan pengalaman kerja anda sebagai intern. Ataupun gunakan pengalaman kerja anda sebagai kerja sukarelawan. Studi menunjukkan mereka yang uh, melibatkan diri dalam kerja-kerja sukarelawan uh, mendapat uh, lebih chance, ya, mempunyai lebih banyak chance untuk dipilih un ataupun disenarai pendek untuk temuduga. So ini adalah sesuatu yang amat penting dan anda kena tahu. Uh, ini lagi satu perkara yang anda kena tahu juga, ya. Resume is one thing. Uh, selain daripada menghantar resume. Kita juga boleh uh, leverage from the social media. Contohnya kita ada LinkedIn. Saya ada, uh, saya ada juga follow uh, Digital My Digital Work Post Week ini ya. Saya tengok ramai eksekutif-eksekutif daripada syarikat-syarikat seperti LinkedIn dan sebagainya datang memberikan uh, panduan. Uh, contohnya kita boleh menggunakan social media LinkedIn ini untuk upload uh, video resume, contohnya dan konsep video resume ini adalah amat penting kerana sekarang maklumlah kita lebih tertarik kepada konten kan so saya lebih uh, biasa tunjukkan satu uh, video resume yang amat menarik kepada anda semua ni hi my name is faris binti Mazlan, 23 years old and i am a final year student from universiti tanjoh Hussein, on malaysia currently undergo a bachelor of mechanical and manufacturing engineering my current cgpa is 3.21 this is my academic history i went to tongu science school and passed my pmr and spm with good grades next i went to navis milan matriculation college and passed my certificate with a cgpa of 3.4 i've gained my job experience by working as a part-time barista at starbucks i worked there for two years during my semester break my biggest achievement in starbucks is receiving their black apron which indicates the expert in knowledge of coffee I also pleasantly interacted with customers during hectic periods to promote fun and happy environment. I also do a part-time business selling food products on social media platform. This business teach me on how to deal with customers and works well under pressure. I speak Bahasa Malaysia and English. I am capable of using Microsoft Word, PowerPoint, Excel, Solid Modeling software and AutoCAD software. I am optimistic. I am passionate. I work well under pressure. I am hardworking and I am also well organized. My area of expertise are design and analysis, machining and manufacture, and also development and training. I am looking forward to be a part of your company to gain my work experience, as your company is known for its excellent reputation. With that combined with my hardworking and passion, will be beneficial for your company. Feel free to connect me through my numbers and my gmail. Thank you so much for lending your time to watch my video resume. So inilah ya, yeah. so, kita kena cari cara-cara uh, yang baru untuk menarik uh, minat ataupun menarik perhatian bakal-bakal uh, majikan anda. So ini adalah amat penting. Seperti yang saya katakan tadi, resume ini adalah uh, titik uh, mula untuk anda untuk mencari kerja. So kena pastikan resume ini kreatif, berkesan. Ya, uh, salah satu daripada perkara yang saya katakan tadi, mereka mempunyai hanya tujuh saat. Anda perlulah menggunakan perkataan-perkataan yang powerful, ya, seperti yang uh, anda boleh tengok di skrin ini. Contohnya seperti implemented, coordinated, presented, strengthened, dan menggunakan perkataan-perkataan yang positif dalam uh, resume anda ini. So, part, perkara uh, pertama yang saya nak uh, tekankan di sini kepada semua adalah pastikan resume atau CV anda adalah menarik. Itu adalah suatu perkara yang penting untuk uh, melangkah ke uh, langkah yang seterusnya iaitu untuk interview. Di dalam interview pula uh, kita kena faham bahawa katakan anda sudah uh, di senarai pendek anda dipanggil untuk interview. Anda kena faham bahawa interview ini adalah uh, tempat di mana uh, majikan sedang uh, Uh, testing uh, your capability in terms of whether you can do the job or not, uh, will you do the job or not, how, or how will you fit into the organization. When, they, when we speak about can you do the job or not, uh, they're talking about skills, ability, and qualification. When uh, we, we look at like will you do the job or not, they are testing your interest, your attitude, your motivation, whether you have the passion or not uh, to do the job. Next thing is okay, you can do the job, will you do the job or not? Next, how you fit into the particular company's um, culture so that is another thing that they will be studying as also well. penting ya rakan-rakan uh, sekalian uh, bila kita pergi ke temu duga kita kena faham yang uh, apa ni kita ataupun majikan yang uh, uh, sedang duga ni mereka akan lihat kepada tiga perkara ini ya boleh buat kerja atau tidak nak buat kerja atau tidak ataupun sesuai tak kita dengan perusahaan ataupun syarikat itu So, apa yang kita kena buat adalah kita kena pastikan resume kita dan apa yang kita akan utarakan bila berada di dalam sesi temuduga ini bersangkut paut dengan perkara-perkara ini. Ya, yeah? itulah saya katakan tadi. Kalau kita lihat study job description itu kita akan tahu apakah perkara-perkara yang perlu diperlukan oleh majikan itu. Apakah skill-skill, kemahiran-kemahiran yang, yang diperlukan, apakah qualification yang diperlukan. Dan kita kena menunjukkan minat yang paling penting, kita kena menunjukkan sikap yang positif. So, ini adalah perkara-perkara yang penting berkenaan dengan temuduga kerja. Saya tidak hendak uh, mengambil masa yang lebih lama ya sebab uh, time hari ini, uh, masa hari ini sangat suntuk. Kita ada satu jam saja. Kalau resume dengan interview ini kita boleh bercakap sampai berjam ya. So saya akan uh, habiskan di sini. Tapi saya faham ya uh, saudara-saudari sekalian. Saya akur yang sekarang tidak ada banyak peluang ya. So kita kena faham bahawa uh, tak banyak peluang sekarang. So ini merupakan salah satu dilema untuk semua people struggle to get call out for interview leave alone securing a job so I, i'm not surprised here ya? tak menghairankan langsung so untuk ini ya uh, saudara-saudari sekalian kita kena faham uh, malaysia's la uh, labor force landscape itself let me just go through these ya uh, saudara-saudari sekalian ya jika anda lihat pada skrin ni paparan ni mengikut laporan pengesanan graduan setiap tahun kita ada lebih 300,000 graduan yang graduate ya Uh, so this is based on study done by KPT, Kementerian Pengajian Tinggi. Dan mengikut study daripada Department of uh, Statistics ataupun Jabatan Perangkaan menunjukkan uh, kita ada lebih kurang 782,000 orang sedang menganggur. So 300,000 influx baru, graduan baru, 700,000 uh, pula sedang menganggur dan salah satu daripada kajian yang dilakukan oleh Jabatan Perangkaan juga menunjukkan jumlah vacancy adalah hanya 170,000 so lebih kurang 1 juta orang sedang mencari kerja tetapi vakensi yang ada mengikut data uh, dalam Januari 2021 ni kita ada 170000 uh, peluang pekerjaan saja so ini menunjukkan memang uh, ramai yang mungkin tidak akan mendapat kerja so kita kena lah cari langkah-langkah lain kita kena lah cari cara-cara uh, lain untuk continue with our life. So it's very very important. Lagi satu perkara yang anda boleh tengok di skrin ni adalah uh, study yang dibuat oleh Perkeso yang menunjukkan daripada tiga graduan, satu daripada mereka berada di bukan golongan PMAT. PMAT ni adalah professional, management, executive dan technician. So out of three graduates, one are not under PMAT category. Let's say you have like three accountants. So one of them are not working as an accountant. They are working in Uh, some other industry, some other work. So, ini adalah sesuatu yang amat membimbangkan dan kita kena ambil tahu. So, the takeaway from this particular side, slide uh, adalah opportunity tak banyak. Yeah, so, kita kenalah mencari cara-cara uh, baru untuk mendapatkan kerja, untuk continue with our life. And lagi satu uh, kajian uh, ataupun um, study yang dibuat oleh departmen of statistik iaitu graduate statistik 2020 menunjukkan kebanyakan yang sedang menganggur ni berada di kategori 25 hingga 34 tahun. So ini adalah lagi satu perkara yang amat membimbangkan menunjukkan ramai belia yang sekarang sedang menganggur. ini bukan merupakan satu trend yang positif untuk kita ya dan ini tidaklah menghairankan sebab kita ada ketidakpadanan kemahiran. Apa yang diminta oleh industri adalah kemahiran kendiri ataupun soft skills anda. Ini mengikut kajian daripada Kazana Research Institute, menunjukkan 50% daripada syarikat, dia nak seseorang yang mempunyai kemahiran kendiri ataupun soft skills yang menarik, yang baik. Tetapi kita tidak fokus kepada perkara itu. Lagi satu perkara yang saya katakan tadi juga adalah keadaan ekonomi. dicampur pula dengan situasi COVID-19 ini, memang keadaan ekonomi kita merundum sedikit ya yeah. so ini adalah menyebabkan uh, kita mencari uh, apa ni mencari cara-cara yang lebih uh, yang different ya yeah. we need to look for different of ways to try to go and uh, survive ya yeah. itu adalah suatu perkara yang penting yang kita kena tahu ya yeah. dan ini adalah solution ini perlu diangkat sebagai moto utama tuan-tuan dan puan-puan formula ni adalah agak mudah ya yeah. c equals to k plus s to the power of p ataupun kompetensi adalah knowledge plus skill to the power of attitude. Ya, ramai uh, bila pergi temu duga uh, yang gugur apabila mereka ditanyakan soalan mengenai general knowledge. Ramai yang tidak mempunyai skill uh, untuk berkomunikasi contohnya. Semalam saya ada uh, go through ataupun uh, lihat uh, sharing daripada Encik Fitri ya, MD Oracle ya. Dia pun ada tekankan yang yang paling penting ni adalah sikap. Ah itu adalah A, attitude. So, competency yang uh, yang diambil uh, berat uh, yang dikaji oleh majikan bila ambil, uh, bila ambil untuk temuduga ini adalah knowledge betapa mana pengetahuan anda skill anda ataupun kemahiran anda dan yang paling penting kuasa kepada attitude ataupun sikap anda so ini adalah perkara-perkara yang amat penting yang saudara-saudari sekalian kena titik beratkan dan kalau kita lihat pada employability skill kita ada tiga perkara uh, tiga tunjang kepada ni iaitu berhubung secara berkesan iaitu effective relationship Nombor dua adalah workplace skill ataupun skill di tempat kerja. Nombor tiga adalah aplikasi pengetahuan akademik. So ini adalah tiga tunjang kepada employability skill ataupun uh, keboleh pasaran yang meningkatkan keboleh pasaran kita. Dan kalau kita um, pergi lebih mendalam lagi di dalam bahagian ini, kita boleh tengok kita ada tiga bahagian ni dan setiap bahagian-bahagian ni mempunyai skill-skill yang tersendiri. Contohnya kemahiran kepimpinan, kemahiran bekerja dalam kumpulan ataupun teamwork, negotiation skill ataupun skill tawar menawar. Bagaimana kita menjaga adab kita, betapa fleksibelnya kita, kecerdasan emosi kita ataupun EQ, kemahiran komunikasi seperti yang saya katakan tadi, kemahiran mengurai, kemahiran mendengar, listening skill, kemahiran memberi perhatian dan kemahiran memahami masalah contohnya, tuan-tuan dan puan-puan. Dan bagaimana kita menyelesaikan masalah. So, banyak skill-skill yang diperlukan untuk masa hadapan. Terutamanya ya, uh, pada masa-masa yang akan datang ini, kita ada pekerjaan-pekerjaan yang baru dan pekerjaan-pekerjaan uh, baru ini memerlukan skill-skill ataupun kemahiran-kemahiran ini. Jom kita lihat uh, future of work di negara kita ni. Uh, perlulah kita sebagai rakyat Malaysia menghayati wawasan kemakmuran bersama 2030. Ini adalah 10 year plan ya yang menunjukkan ada banyak industri-industri yang akan difokuskan. Salah satunya adalah Islamic finance, digital economy dan kalau kita tengok dalam sebulan ni banyak sharing daripada MDEC berkenaan dengan digital economy. Ini merupakan salah satu area ataupun cabang di mana banyak peluang pekerjaan akan dibina. Seterusnya adalah Industry Revolution 4.0, Content Industry, Asian Hub, Logistic Transformation, Green Economy, Smart Agriculture dan sebagainya. Yang semua ni kita kena tahu ada peluang pekerjaan di setiap industri ini. Jangan fokuskan kepada satu industri saja. Contohnya IR 4.0. Penerima gunaan IR 4.0 ini, tuan-tuan dan puan-puan, bukan pilihan tetapi menjadi satu kemestian pekerjaan baru uh, yang akan mempunyai elemen seperti data dan AI ataupun artificial intelligence yang berfaksikan pembangunan produk dan pengkomputeran awan eh, seperti cloud computing pengkomputeran tahap tinggi robotik kecerdasan buatan IoT blockchain 3D printing dan sebagainya so perkara-perkara ini banyak perkara-perkara uh, baru yang sedang tumbuh yang kita kena follow dengan arus Uh, kemajuan ini ya kerajaan juga sudah sudah melancarkan ya I think sebulan lalu uh, dasar 4IR saya seru untuk semua kita semua belajar lebih lanjut mengenai transformasi ini so ada banyak opportunity di banyak bidang yang perlu kita terokai that's the takeaway from this particular slide eh. so sekarang uh, mungkin dilema ini adalah uh, encik saya sudah buat resume saya dah pergi interview tapi masih tak dapat kerja saya sudah cuba pelbagai bidang masih tak dapat kerja so macam mana What now? Ya, yeah. uh, saudara saudara-saudari sekalian, peluang sentiasa ada. Kalau kita lihat di sini, kita ada juga peluang-peluang lain. Nombor satu, jangan lupa kita ada banyak rancangan bantuan daripada kerajaan. Uh, nombor dua, kita boleh jadi usahawan juga ataupun e usahawan Kita akan uh, touch base a little bit more in detail on that. Ha. Nombor tiga adalah melanjutkan pelajaran, melanjutkan uh, melanjutkan uh, dalam pengajian tinggi, meningkatkan kemahiran kita, dan juga tak salah kalau lepas graduate kita boleh juga mengikuti latihan industri ya untuk mendapatkan pengalaman itu. Tak salah mana-mana pun yang penting halal itu yang penting ya dan jom kita lihat kepada inisiatif-inisiatif uh, yang diambil oleh kerajaan dan ini merupakan salah satu inisiatif daripada Kementerian Pengajian Tinggi. Mereka ada uh, CAP ataupun Career Advancement Program. Uh, objektif utamanya adalah meningkatkan kebolehpasaran graduan, universiti awam, politeknik, college community dan sebagainya. Uh, Website itu saya sudah letak dekat sana. So, anda bolehlah pergi cuba apply dekat sana dan anda akan mendapat training-training yang penting untuk anda maju dalam kerjaya. HRDF juga uh, melanjutkan pelbagai program, uh, melakukan pelbagai program. Contohnya program Place and Train ini. Dan bukan sahaja KPT dengan HRDF. Kita juga ada program daripada badan-badan uh, ataupun agensi-agensi lain. Yeah? Uh, the screen is not moving. ya yeah? okay next agensi-agensi lain ya yeah, yang menjalankan banyak program-program upskill dan reskill ya yeah, terutamanya dari dari bahagian soft skill ya yeah. uh, ini pula merupakan salah satu uh, rancangan uh, yang dibawa oleh NCER ataupun Northern Corridor Economic Region ya yeah, yang bernama jom kerja dan jom niaga uh, terutamanya yang akan uh, dapat benefit ni adalah youth women and employed graduate dan sebagainya dan yang penting ni adalah uh, rancangan rancangan ini Uh, di bawa oleh syarikat-syarikat yang akan mengambil mereka untuk bekerja di syarikat itu. So, ini adalah perkara-perkara yang kita kena tahu dan kita kena ambil beratlah. Kita kena cuba apply dan cuba masuk dalam uh, menerusi program-program ini. Dan seterusnya, next. Uh, ini juga merupakan salah satu program uh, di bawah Penjana iaitu yang uh, dijalankan oleh uh, MARA. Uh, di MARA ni kita ada Ensuring Employability Program ya ataupun EEP. Dan di bawah EEP ini ada tiga program, yaitu Graduate Employability Training Scheme DETS, Industry Bootcamp, dan Penjana Kerjaya. Kalau kita lihat, mereka memberikan latihan kemahiran, pemberian geran, pengupayaan digital, dan punca pendapatan baru. Tak ada, tak, tak, dapat kerja, tak apa. Apa yang benda-benda lain yang kita boleh buat? Ah, Okey, mereka bagi training dalam bahagian-bahagian ini. Ini juga merupakan salah satu perkara yang... Ah, Saudara-saudari sekalian boleh consider ya. Seterusnya kalau kita tengok Uh, dalam uh, sektor apa ni dalam bahagian ni ada banyak rancangan eh? next. Uh, ini pula merupakan program peningkatan bakat ECER, yeah? yang merupakan program pembangunan modal insan ini uh, specifically for yang berada di wilayah pantai timur. Anda boleh tengok khusus-khusus yang ada eh? scaffolding erection, site safety supervisor, ultrasonic thickness testing gauging banyak khusus-khusus yang ditawarkan untuk reskilling uh, seseorang ya untuk mendapatkan dan mereka juga menawarkan ataupun channelkan uh, yang uh, apa ni mengambil program-program ini untuk uh, kerjaya. ya so ini adalah satu perkara yang penting next nah, ini pula adalah inisiatif uh, daripada uh, perbadanan kemajuan kraftangan ya anda penjana juga so secara umumnya banyak agensi-agensi yang uh, menjalankan program-program upskill dan reskill untuk meningkatkan keboleh pasaran kita. So, perkara pertama yang saya nak tekankan ni, lepas 100 permohonan what now? Ada banyak rancangan ataupun bantuan daripada kerajaan melalui agensi-agensi ini. Saya sarankan kita cuba uh, amb, ini, ambil ambil uh, inisiatif-inisiatif ini, cuba participate in these programs and try to enhance our employability skill. Seterusnya, next bukan saja agensi-agensi kerajaan, kita ada juga Kementerian Beli dan Sukan, Kementerian Pembangunan Usahawan dan Koperasi. Mereka juga menjalankan pelbagai program yang mening untuk meningkatkan keboleh pasaran uh, masyarakat. Ya. So, kalau boleh, lepas ni kita cuba follow website-website daripada Kementerian-Kementerian ini. Kita lihat, kita follow all the program-program yang uh, dilancarkan. Ini adalah satu perkara yang amat penting. Ya. Okey, seterusnya, next. Okey. Tadi kita dah cakap pasal job seekers. Sekarang dah buat semua masih sukar untuk mendapatkan kerja. Apa yang kita boleh buat? Ha di sinilah kita kena pivot. Kita kena pivot dari job seeker ke job creator. Ya, ini adalah amat penting next. Kalau kita lihat ni, ini merupakan, ini merupakan uh, extract daripada website Kementerian Keusahawanan dan Koperasi ya yang menunjukkan banyak program yang dijalankan oleh kementerian ya anda boleh lihat di sini ya Medak uh, Accelerator Program, Program Pembangunan Capacity Vendor, Protege Ready to Work dan juga pembiayaan. Mereka juga ada membuat pelbagai pembiayaan-pembiayaan ya untuk small medium uh, industry ya untuk perus-perusahaan kecil dan sederhana ya uh, seperti program BizUp, uh, program Micro Connector, SME Go dan sebagainya. So, apa yang saya nak tekankan di sini adalah banyak je. Uh, opportunity opportunity yang ada peluang-peluang yang ada yang perlu yang kita buat adalah kita kena tap into these opportunities ya yeah? dan bukan sahaja ini ya yeah? next kalau kita tengok uh, Perbadanan Nasional Berhad ya yeah? mereka menerajui perkembangan industri franchise so mereka juga ada melakukan program Tekun Nasional yeah? dia ada buat pembiayaan Inscan contohnya ada banyak program-program saya suka tengok uh, Facebook Inscan ya yeah? mereka melakukan program-program yang percuma ya yeah? untuk meningkatkan Uh, skill ataupun kemahiran seseorang. Ya? Yeah? Dan kita ada juga tabung pembangunan kemahiran. So, apa yang saya nak tekankan di sini adalah banyak peluang yang sedia ada untuk anda menjadi seorang job creator, untuk anda menjadi seorang usahawan. And go and get this opportunity. This is very, very important. Kalau kita cakap pasal usahawan, next. Ya, yeah, so kita janganlah jadi usahawan saja-saja nak jadi usahawan tapi tak begitu fokus. Bila kita nak menjadi usahawan, kita kena pastikan kita mempunyai matlamat yang jelas, kita selesaikan masalah-masalah yang penting, masalah-masalah yang besar, mempunyai perniagaan yang tersusun rapi. Ya, kira-kira yang kemas dan kita perlu merangkul social media. Kita kena gunakan uh, digital uh, platform ini untuk uh, memasarkan produk-produk kita. Ya, membuat penambahbaikan mengikut jadual dan kita kena sentiasa belajar ya ini merupakan salah uh, salah satu beberapa tips ya uh, untuk menjadi seorang usahawan yang berjaya next next Okay. jom sekarang kita pergi kepada digital economy uh, saya perlu uh, katakan tahniahlah kepada MDEC ya eh. MDEC melakukan banyak program ya eh, terutamanya pada the last one month saya tengok banyak uh, industry leaders Uh, teknologi expert datang memberikan panduan-panduan ya mengenai digital economy. Dan saya nak kupas sedikit mengenai digital economy ini next. Mengi next ya, yeah, mengikut kajian ya household survey report yang dilakukan oleh yang dijalankan oleh Department of Statistics ataupun Jabatan Perangkaan. Anda boleh tengok di sini. Penggunaan internet dan smartphone ya mencecah sehingga 91% dan 98.6% respectively ya ini merupakan asas kepada digital economy. Ya, ini kita kena faham. Dan next, if you can go next. Dan kalau kita tengok study yang sama juga yang dilakukan oleh Jabatan Perangkaan menunjukkan 85% ya menggunakan masa untuk mencari goods dan services. So ini adalah asas kepada e-commerce ataupun e-dagang. Ini akan membuka banyak peluang perniagaan untuk anda semua saudara-saudari sekalian ya kerajaan juga telah melancarkan blueprint plan tindakan ekonomi digital next Dan kalau anda tengok uh, rangka tindakan ekonomi digital ini kerajaan berasrat mentransformasi Malaysia menjadi satu negara yang berpendapatan tinggi dan yang berpacukan pendigitalan dan sebagai peneraju ya uh, dalam rantau Asia Pasifik ini ya so kita sebagai masyarakat kita janganlah ketinggalan kita kena pergi review this plan Ya, kalau saya lihat salah satu daripada snapshot daripada plan ni ya menunjukkan 22.6% sumbangan ekonomi digital kepada KDNK ataupun it's contributing 22.6% to country's GDP. Oh, ini satu industri yang besar, ekonomi yang besar. So kita pun perlu participate di dalam ekonomi ini. Dan lagi satu point di sana ya, 875,000 perusahaan mikro kecil sederhana akan menerima guna e-dagang. So banyak company yang akan tumbuh, janganlah kita ketinggalan. Jom kita travel together with the perubahan ini ya. Seterusnya next next slide. Okay, uh, kalau kita study slide ni ya, ini yang penting. Data akan memberikan kita banyak maklumat. Uh, mengikut uh, Blueprint ni juga menunjukkan ramai yang uh, mencari dari uh, dari segi makanan, pelancongan, pakaian, kosmetik, minyak wangi dan sebagainya ya yeah. so kita boleh mengambil ambil iktibar daripada data-data ini dan maybe boleh memulakan perusahaan dari segi ini, dari dari sektor-sektor uh, ini so these are the things that you know we can capitalize we can leverage from data next dan seperti yang saya katakan tadi ya uh, mdec ni uh, i think they're doing a very good job uh, mdec ni seperti anda tahu ya ni agensi di bawah kementerian komunikasi dan multimedia malaysia ya mereka menerajui Uh, pertumbuhan ICT di negara kita ni ya banyak program-program yang mereka jalankan ya seperti SME business digital grant, 100 go digital, smart automation grant. Saya sarankan anda visit their website dan dapatkan informasi-informasi terkini mengenai plan-plan ataupun rancangan-rancangan uh, yang dibawa oleh MDEC ini. Seterusnya? Next ini adalah contoh-contoh program-program lain ya Malaysia Tech Entrepreneur Program, Digital Free Trade Zone, FinTech, E-commerce banyak je program di bawah E-commerce. Okay next. Dan kalau kita tengok di bawah E-commerce ni, Go E-commerce ni, mereka memberikan panduan-panduan dari segi business management, copywriting, bagaimana nak buat website, email marketing, bagaimana menggunakan ataupun tadi saya kata merangkul social media banyak training-training uh, ataupun latihan-latihan yang mereka jalankan dan ini dijalankan untuk kita ya untuk Malaysian citizen so kita perlulah ambil peluang ini untuk participate in this and i already shared already the the value of e-commerce and how this industry is booming and kalau tunjuk ini saja tak cukup saya rasa kita kena lihat pada testimoni yang juga saya ambil daripada uh, website mdag ni uh, if I, if we can go to the next one and also show the video Hai, uh, nama saya Sri Murgharasan Krishnan. Saya berasal dari Ipoh dan saya bekerja sebagai uh, pengusaha menjual uh, barangan berkaitan teknologi. Teknik online berkesan sebab dari tempat yang kita duduk kita boleh capai beribu-ribu orang pelanggan potensi pelanggan. Uh, paling senang tak perlu kita uh, apa tu melawat setiap setiap pelanggan kita. Kita boleh duduk dari satu tempat kita boleh capai pelanggan kita konten program Yusawan ini memang bersesuaian dengan saya punya expectation. Yang paling menarik adalah tool-tools yang percuma kita boleh gunakan untuk kita membuat pemasaran contohnya macam mana buat poster, online poster, WhatsApp poster. Jadi bila kita ada kita punya advertisement ataupun kita punya iklan dalamnya. fit ni saya sarankan kita semua cubalah untuk uh, go and visit the website ambillah peluang-peluang yang sudah sedia ada dan bukan saja ini ya ada banyak lagi program-program yang dijalankan ya seperti program-program uh, global activation and innovation network uh, next yeah uh, digital creative ecosystem islamic digital economy data kita banyak program-program yang dijalankan yang kita boleh benefit. So ini kena kita kena tahu. Dan salah satu program yang menarik perhatian saya adalah next. ini saya tahu daripada Digital Workforce Week ini ya iaitu Next Learn Digital Program. Nah tarikh tutup ni adalah 31 Oktober. percuma. Dan ini dijalankan oleh syarikat-syarikat yang terkenal seperti FB, Google dan LinkedIn ya yang memberikan peluang untuk kita belajar secara percuma. Ya, next Uh, ini merupakan link-link uh, yang anda boleh follow dan anda boleh lihat program-program yang mereka tawarkan. Contohnya semalam saya juga dengar sharing daripada eksekutif daripada LinkedIn yang mengatakan bahawa ada program-program percuma Digital Marketing Specialist, Certified Professional in LinkedIn Marketing Ads, Master in Demand in Professional Soft Skill Learning Path. Banyak program-program yang disediakan dan saya harap kita boleh ambil peluang-peluang uh, ini dan cuba Uh, memasukkan diri kita ataupun uh, participate in this digital economy. Alright, digital economy is one thing. seterusnya adalah uh, gig economy. Ini adalah sesuatu yang saya nak sharing juga. Gig economy ni gig is usually initially it was used for musicians ya yeah, hire dalam short term employment. Sekarang gig ini pekerja-pekerja uh, di gig ini dia uh, ter, uh, terdiri daripada mereka yang bekerja uh, secara part-part-time, freelancers, independent contractor dan sebagainya. Dan yang penting ya saudara-saudari sekalian yang kita kena tahu adalah siapa yang boleh kerja di dalam industri gig ini. Siapa yang menjadi pekerja di dalam industri gig ini. Kita punya perception adalah okay, mereka yang tak ada kerja sahaja yang bekerja di industri gig ini. Mereka yang tak berkelulusan sahaja yang bekerja dalam industri gig ini ataupun gig ekonomi ini. Itu merupakan satu tanggapan yang salah. Next. Kalau kita lihat, ya, next. Kalau kita lihat study ya, yang dijalankan oleh The Center, ia menunjukkan gig economy ini mempunyai uh, apa ni participation daripada uh, apa ni golongan yang mempunyai ijazah sarjana dan ke atas ya yeah? ijazah sarjana muda masters degree stpm dan sebagainya so gig economy is not something that uh, it's only for those who did not proceed with their education it's for everyone you know those who have got degree masters even phd they are in gig economy they are participating in gig economy and again next And I need to thank MDEC again because they have like so many programs uh, particularly to empower people uh, on uh, this gig uh, economic as well. And uh, one of the things, yeah, salah satu perkara yang saya nak tekankan di sini adalah program Global Online Workforce dan e-Rizki. Kalau kita lihat next, if you look at Global Online Workforce uh, ataupun GLOW, ini merupakan program latihan untuk kita berjaya sebagai seorang freelancer ya program-program ini adalah seperti yang anda boleh tengok di skrin, uh, adalah untuk graduate, professional yang sedang menganggur, uh, even untuk experienced worker, untuk uh, disabled person, housewife, uh, retired person, retrenched person yang diberhentikan kerja dan sebagainya. Dan program ini membawa banyak uh, elemen-elemen ya seperti fundamental on freelance economy, job search, embedding uh, process, client management, co-working space banyak peluang-peluang yang sedia ada saudari-saudari sekalian. Dan saya harap anda boleh uh, participate in all this training program. Upskill, reskill yourself. Maybe you are you're good in something. And this is probably a time maybe you can uh, consider to empower yourself. To enhance the knowledge on digital economy, on this big work itself. Yeah? And uh, next, if you can go to the next one dan seperti yang saya katakan tadi banyak aja program-program daripada kerajaan kita ada glow penjana juga ya I, i rasa this one is currently uh, it's uh, ex, apa ni dah tarik tutup dah uh, kita maybe cannot participate tapi, tapi we can expect uh, this program to be launched again And this is particularly for retrenched workers uh, those who are having salary reduction eh, yang mempunyai yang mendapat pengurangan gaji dan juga unemployed graduate next kita juga ada program daripada uh, mereka contohnya yang memberikan panduan mengenai future of work uh, introduction to skilled gig work platform, securing your first client, personal finance, yeah? Uh, introduction to digital learning platform. Banyak peluang-peluang yang sedia ada di luar sana. Yeah? Next. Nah, ini merupakan e-rezeki, program e-rezeki. ya. Yeah. Kalau program e-rezeki ini dia terbuka kepada rakyat Malaysia yang berumur lebih 18 tahun. Yeah? Kalau kita tengok di sini, kita ada digital microtask yang mengajar Data entry of online forms, uh, macam mana bagaimana nak review foto, download dan install, small task right? Yang kita boleh participate Next is digital works Di sini kita ada de development of website uh, If you can go to the previous one, I'm, I'm not done No, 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 I'm not done with that slide We can go back, no, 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 you can go back Go back Here Alright. So that is digital microtask. Next next is digital works. Dalam digital works ini kita ada development of website, uh, graphic design, uh, software testing, banyak peluang-peluang uh, pekerjaan sebagai freelancer yang mereka push di e rezeki ini. Yang boleh uh, anda uh, pergi dan cuba ambil kerja-kerja ini and and you press forward, ya. Yeah? Uh, dan kita juga ada uh, digitally enabled task. Contohnya conducting a survey Uh, jadi uh, plumber, jadi electrician dan sebagainya. So e-rezeki ini adalah satu platform yang kalau anda uh, merupakan seorang freelancer, anda merupakan seorang pekerja gig, uh, anda please go and visit this uh, website. Banyak peluang-peluang pekerjaan yang ada yang anda boleh ambil, yang anda boleh leverage. Yeah? Next one. Let's look at the video. Eh? Ini merupakan salah satu testimonial dari seseorang yang participate dalam uh, e-rezeki yang yang uh, you know leveraged From the existence of Irizuki. E okay, next, can you show the video? Encik Kama ada kerja tetap. Kerja apa ya? Sebagai teknisian. Encik Kama pernah mempunyai masalah kewangan sehingga terpaksa berhutang. Hutang kereta, rumah, kereta, semua nak kena bayar. Beliau terbaca iklan tentang e-rezeki yang menawarkan peluang pekerjaan yang boleh dijadikan sebagai kerja sambilan. Saya kena ambil peluang ni. Encik Kama pun pergi ke pusat e-rezeki. Saya menggunakan platform GoGet dan Jetto. Encik Kama sangat kompeten. Walaupun hujan, saya tetap buat penghantaran. Alhamdulillah, secara sambilan, saya berjana RM2,000 sebulan. Memang niat saya nak cari duit lebih. Kalau nak duit lebih, kena kerja lebih keras. Ia rezeki adalah peluang yang baik untuk menambah pendapatan. So, seperti yang saya katakan tadi, kalau kita belum mendapat kerja, seperti yang saudara itu katakan tadi, kita kena berusaha. Ya, ada je peluang untuk kita mendapat pendapatan dan menambahkan pendapatan kita. Apa yang penting adalah kita mengambil langkah kanan, we take the first step and see what is available. Itu adalah amat penting. ini merupakan apa yang dipaparkan di skrin ni, merupakan lagi satu website yang membawa kerja-kerja gig -kerja ya seperti graphic designer, videographer, interior designer, web developer, copywriter dan sebagainya. Ya and seperti yang anda boleh tengok di sini, gaji mencecah sehingga 5000 ringgit. Ya, ini adalah www.artist.com.my. Saya bukan uh, jurucakap untuk ini semua ya. Saya hanya nak memperkenalkan Program-program ya, yang sedia ada uh, uh, di antara kita. Ya. Seterusnya, next. Uh, ini pula merupakan uh, salah satu uh, cara untuk kalau anda tak nak jadi pemandu grad, tak apa. Anda boleh uh, ambil, ambil kereta anda ataupun kenderaan anda and they will advertise in your car dan anda juga boleh menimba pendapatan teach me pula merupakan salah satu website katakan anda nak jadi tutor anda boleh go and participate uh, through this particular uh, website as well so banyak aja peluang-peluang yang ada untuk anda ya yeah, seterusnya next nah, ini pula merupakan lagi satu portal ya yeah, untuk uh, yang menawarkan ya yeah, hikmat untuk pekerja-pekerja gig ya yeah, this one is another thing that you all can go and check it out alright next one seterusnya Ah ha, ini merupakan uh, website uh, with locals dan local locals sekarang maklumlah pandemik ini membantutkan industri pelancongan tapi tak apa kita ada konsep e pelancongan sekarang. Ah ha, so saya sarankan kita juga try to go and see what, apa yang with locals dan local locals ini offer. Sebenarnya banyak je peluang. Ya yeah, next kita ada beratus-ratus syarikat yang menawarkan pekerjaan gig. Ya yeah, contohnya Grab, Foodpanda, ah uh, mac cheese snap uh, snap us the lorry dan sebagainya kita kena ambil peluang-peluang yang ada di luar sana jangan tunggu sambar peluang yang ada saudara-saudari sekalian pastikan perkasakan kemahiran anda uh, itu penting ya yeah? uh, kalau nak link-link ini anda bolehlah uh, nanti uh, saya akan bagi link page saya ya anda boleh dapatkan maklumat-maklumat uh, yang lebih mengenai yang ini semua uh, pada penghujung uh, session saya ini. so gig economy is one thing ada banyak opportunity tapi salah satu perkara yang kita kena tahu juga adalah apakah masalah-masalah yang akan timbul apakah challenges that comes along with it next dan apa yang saya perhatikan adalah bekerja sebagai uh, dalam sebagai gig worker ni gaya hidup ni akan bertukar ya kita akan bekerja berjam-jam untuk capai target kita ya apa yang saya nak sarankan ni saya nak ambil platform ini untuk mengatakan kita kena ada balance juga ya sebab banyak studi yang menunjukkan pekerja gig ini dia bekerja sampai berjam-jam ada yang kerja lebih 12 jam next kalau kita lihat di sini ada yang bekerja 59% ya bekerja sehingga 12 jam ya lebih dari 12 jam pun ada 8%. Ada yang bekerja sehingga 7 hari seminggu. So saya harap agensi-agensi kerajaan seperti MDEC, KBS dan sebagainya bolehlah lancarkan-lancarkan program dan inisiatif-inisiatif untuk menjaga kebajikan pekerja gig. Ya, yeah? alright, next. So, so far, uh, we go back to the topic, iaitu after 100 job application, what now? Saya sudah katakan kepada anda, nombor satu, jangan berhenti di 100. Go for the next one. Anda betulkan resume anda, pastikan resume anda adalah resume yang efektif. Ya, yeah? make sure that it is bespoke to the requirement ya yeah. so yang tu satu perkara make sure anda excel dalam interview anda ya yeah. kerana peluang tak banyak dan kalau kita dah anda dah buat yang tu semua masih tidak mendapat kerja ada banyak peluang-peluang untuk menjadi job creator ya yeah. kita kena pivot from job seeker kita kena pivot jadi job creator dalam uh, segmen job creator ni ataupun usahawan ni kita tak ada usahawan saja kita ada e usahawan kita ada digital economy banyak peluang-peluang pekerjaan yang sedang dicipta sedang diwujudkan Uh, dari segi konteks digital economy ini. Dan kita kena participate juga. Ya, yeah? kita boleh participate and kita can benefit from it as well. So we have looked at two. Another point that I wanted to highlight over here as well is next. Kita juga boleh melanjutkan pengajian seperti yang saya katakan tadi. Ya, yeah? wawasan kemakmuran bersama under key economic growth activities. Salah satu fokus area untuk kerajaan adalah untuk menjadi center of excellence lebih ramai doktor, lebih ramai uh, yang sudah sudah habiskan master sarjana diperlukan uh, untuk universiti dan sebagainya. So salah satu perkara yang kita boleh buat selepas uh, graduate adalah untuk melanjutkan pelajaran juga dalam master dan sebagainya. Seterusnya, next Dan bukan saja melanjutkan pengajian ya, saudara-saudari sekalian, seperti yang saya katakan tadi Formula tu kita kena ingat competency is knowledge plus skill to the power of attitude. Skill ni kemahiran ni kita kena sentiasa menambah baikkan skill kita. Dan kita ada banyak peluang-peluang menerusi portal-portal yang offer certification certification yang percuma. Ya seperti Coursera, Udemy, edX dan sebagainya. Salah satu study yang dijalankan oleh LinkedIn ya menunjukkan banyak pekerjaan yang akan diwujudkan dari segi data scientist. So apa salahnya? Kita pergi dan cuba ambil certification on data science data science contohnya mungkin uh, ada pekerjaan ni bila pekerjaan ni datang kita boleh mendapatkan menerusi certification yang sudah kita ada ni ya ini adalah salah satu perkara yang saya harap uh, kita kita titik beratkan ya seterusnya next one more thing is what we always think is kalau kita dah intern ni bila belajar saja ada intern untuk dapat markah uh, lepas habis belajar kita tak perlu jadi intern nah ini satu konsep yang salah kita sementara menunggu kerja kita boleh offer diri kita ada uh, menjadi seorang intern di syarikat. Bila kita offer diri kita, walaupun dia bukan untuk markah, walaupun gaji dia mungkin rendah, mungkin mereka bagi allowance saja. Tetapi anda mendapat peluang berada di syarikat itu. Anda boleh menunjukkan kebolehan anda, ability anda, skill anda. Dan siapa tahu, mungkin bos dari syarikat ini, syarikat itu akan uh, akan tengok anda dan uh, we'll get the feel. Oh, what type of good uh, person you are. What a good employee you are. And mungkin hire anda. Mengambil anda untuk kerja. So, ingat uh, saudara-saudara sekalian. Walaupun tak dapat kerja. Kita masih boleh offer diri kita untuk menjadi intern. Next. So, kita dah sampai ke penghujung ya. Penghujung. So, uh, after 100 job application what now? Apa lagi yang kita boleh buat? Banyak je benda-benda yang kita boleh buat. Nombor satu. Ada banyak rancangan bantuan kerajaan yang anda boleh participate. Yeah. Go and understand and tap into all these opportunities. Nombor dua, anda boleh jadi usahawan. Yeah. Ada banyak peluang-peluang dari segi usahawan dan dari segi e-usahawan ataupun dari e-commerce sector as well. Right. Nombor tiga adalah untuk melanjutkan pengajian. Nombor empat, meningkatkan kemahiran anda menerusi banyak website-website yang ada yang menawarkan khusus-khusus percuma ya anda boleh membayar sedikit fee juga untuk mendapat sijil contohnya ya dan ikutilah latihan-latihan industri ya. uh, saya rasa seperti yang saya katakan tadi ini akan menyediakan ya prepare yourself to be a holistic person ya. next so as i said preparation is key kalau kita belum dapat kerja jangan kita duduk dan tunggu untuk sesuatu berlaku nothing will change if we don't do anything So we need to start preparing ourselves. There's a lot of things that we can do to enhance our skills and our capabilities. So and there are lots of opportunities as well. So I hope that uh, I answered the question. Soalan ini diberikan ataupun tajuk uh, program hari ini diberikan oleh oleh penghantar. Saya cuba jawab uh, soalan ni. Yeah. Saya harap saya I did justice to the question. Dan uh, next, kalau ada apa-apa soalan lanjut, anda bolehlah menghubungi saya menerusi... Uh, Facebook like uh, Facebook page saya 104 Malay my IG 104 uh, Malay saya juga ada channel Telegram. Anda boleh scan, uh, sekarang semua boleh scan eh lah. jangan uh, kita cakap kita tak tahu scan pula. Uh, boleh scan masuk ke channel Telegram saya ada banyak ebook-ebook -e percuma uh, terutamanya dari segi effective business English communication ya. Uh, untuk memperkasakan ataupun meningkatkan uh, kemahiran uh, komunikasi anda. So uh, dengan itu saya akhir uh, mengakhiri uh, Uh, apa ni sharing saya saya uh, return the screen balik ya yeah, kepada Norhaida. Okey, terima kasih uh, Mr Satish atas perkongsian yang menarik. Uh, sebentar tadi banyak peluang-peluang yang kita boleh uh, dengar dan juga kita boleh ambillah baru kita tahu macam mana sebagai seorang yang nak mencari pekerjaan ni kita kena tahu macam mana kita nak market kita punya kita punya ourselves lah sebabnya kita nak nak menarik Uh, perhatian majikan di luar sana dan juga bukan hanya kita ni uh, mencari pekerjaan tetapi kita boleh mencipta pekerjaan saya so, teringat uh, dulu masa saya awal-awal dulu lah uh, keluar universiti dulu, bila Mr. Satish tadi cerita saya teringat, saya macam tu jugalah isi resume, buat resume dan sebagainya, panggil interview uh, yang saya ingat sekali, dia suruh terus pergi, tinggal comeback, turun bawah saya jual pen, uh, dia, saya ingat jadi training manager masa tu pergi turun bawah jual pen dan tapi apa yang bagus kat situ yang saya dapat daripada pengalaman tersebut adalah saya buang rasa rasa malu untuk uh, bila kita sekarang kita pergi ke, keluar nak berjumpa nak bercakap dengan orang saya dapat satu pengalaman daripada uh, pengalaman saya yang saya dapat daripada dulu tu mencari pekerjaan saya gunakan dalam uh, uh, apa hari ini selepas-lepas itu punya peluang-peluang lah. Dan uh, itu dia yang kita tengok. Dan saya tengok kat sini ada beberapa soalan sebenarnya yang saya nak uh, daripada peserta yang uh, dia tanyakan kepada Mr. teach. Okay. Uh, satu soalan yang uh, saya tengok ni dia tanyakan how do you retain your staff after all the training? How many years you will, you will, you will bond the contract with them? Okay, uh -huh. okay. Uh, ini soalan yang amat spesifik yeah. uh, Setiap syarikat mempunyai plan-plan yang berbeza. Kalau syarikat saya, kita syarikat Archer ya, yeah, kita menghantar mereka untuk latihan. Uh, syarikat saya HQ dia di Norway. So kita hantar mereka uh, untuk latihan di Norway, spend a lot of money, uh, training dan sebagainya, kita tak bond Kita akan pastikan kita menyediakan satu uh, situation ataupun environment yang boleh mereka uh, enjoy. And continue to work with us, right? So ini adalah sesuatu yang kita uh, praktikan, tapi tak semestinya adalah sama untuk semua syarikat. Katakan se sesuatu syarikat itu uh, spend money ataupun invest dalam diri anda, sudah pasti akan ada bond mungkin setahun dua tahun dan sebagainya. Tapi ambil yang itu sebagai sesuatu yang positif. When they bond you, that means that you know they want you to work with them. Dan kita sebagai generasi muda terutamanya kita janganlah uh, rasa nak cepat nak berubah kerja untuk mendapatkan gaji yang lebih tinggi. Ha, ini sesuatu yang Encik Fitri ya uh, semalam uh, tekankan. Ya, bila dia tengok resume, kalau dia tengok resume yang uh, seseorang yang cepat berubah kerja, uh, dia takkan consider. Ha, ini adalah sesuatu perkara yang betul. Saya pun akan bila saya review resume, saya akan tengok berapa lama dia bekerja dengan sesuatu syarikat. Sebab ini menunjukkan sikap perwatakan seseorang. Yeah, berapa mana how much effort they want to put uh, put to be in the same organization ya yeah. memanglah anda tak perlu lah berada di company itu untuk uh, berdekat-dekat lamanya if there's a any good opportunity you can of course uh, go forward tetapi janganlah berubah lepas 6 bulan janganlah berubah kerja lepas 5 bulan contohnya ya yeah. so ini adalah satu uh, benda yang kita kena tahu ya yeah, sebagai at least for the fresh graduate um, one thing that i encourage you all is don't jump jobs very quickly right bina pengetah, pengetahuan bina pengalaman ya itu adalah sesuatu yang perkara perkara yang amat penting maybe you get 100 ringgit 200 ringgit increment maybe 500 ringgit incre increment tetapi impact kepada resume anda tu besar mungkin future resume anda tidak akan uh, di apa ni di, dilihat ya yeah? they won't consider your resume because you uh, switch job very frequently so ini adalah sesuatu yang uh, perlu uh, diambil uh, di titik beratkan ya yeah? oleh particularly oleh generasi-generasi muda ya. Okey, uh, itu dia tadi uh, okay. masa kita pun dah uh, hampir dalam sedar tak sedar eh, dah nak kompak dah kita uh, mendengar Mrs. Satish berkongsi dapat bagi tahu peluang-peluang yang ada yang kerajaan telah uh, berikan yang boleh kita rebut sebenarnya. Sebab kadang-kadang uh, kita terlepas pandang dengan peluang-peluang yang ada ni. Jadi apa yang Mr. Satish dah beri tadi, dah mungkin membuka mata dekat belia ataupun siapa saja yang tengah mencari pekerjaan untuk kita rebut peluang-peluang ni dan tidak hanya fokus kepada mencari pekerjaan. Tapi sekarang ni kita pula mencipta pekerjaan. Supaya akhir nanti kita pula yang akan jadi uh, majikan yang akan mencari pekerja-pekerja di bawah uh, syarikat kita sendiri. Jadi itu dia um, selama satu jam ni uh, sebelum kita tutuplah sesi kita pada petang ni uh, Mrs. Satish ada tak kata-kata uh, akhir untuk dirumuskan supaya kita dapat uh, rumuskan paling padat sekali ha, uh, sebelum kita tutup sesi kita pada petang ni yes, yeah, yes. Yeah. Seperti yang saya katakan tadi uh, memang kita ada supply and demand issue uh, di negara kita berkenaan dengan uh, penciptaan kerja Ya, yeah. Penciptaan kerja tak sebanyak influx of uh, graduate dan juga yang sedang menganggur. So sudah pasti kita akan uh, mengalami sedikit kesulitan untuk mendapat kerja. Tetapi itu bukan a uh, nokta, eh? that's not the end, right? Kita ada je peluang untuk menjadi untuk pivot diri kita daripada jadi seorang job seeker untuk dan menjadi seorang job creator. Dan seperti yang saya katakan tadi, banyak peluang-peluang yang sedia ada apa yang kita kena buat adalah kita kena rebut peluang-peluang ini ya yeah? dan peluang-peluang ini ada dari agensi kerajaan uh, dan kalau kita lihat uh, pertumbuhan ekonomi ya yeah, the way that economy is changing yeah, with digital economy and what not lots of uh, jobs are being created on this front so kita bolehlah rebut peluang-peluang ini and try to like you know participate in this uh, booming economy ini. dan seperti yang saya kata uh, tadi kita sebagai uh, Uh, seorang manusia uh, kita kena sentiasa eh lifelong learning is very very important kita kena sentiasa belajar ya yeah? seperti yang saya katakan tadi formula ya yeah? competencies knowledge plus skill to the power of attitude knowledge continuously build your knowledge skill continuously build your skill ya yeah? continuously tingkatkan perkasakan kemahiran anda dan anda tak boleh buat benda ni kalau anda tidak mempunyai a ataupun sikap watakan yang positif so itu adalah sesuatu yang saya nak tekankan saya harap uh, sesi ini Uh, bermanfaatlah kepada semua ya? dan terima kasih banyak kepada pihak MDEC uh, pihak ILEAD kerana memberikan peluang ya, untuk saya berkongsi uh, pengetahuan dan pengalaman saya uh, dalam topik ini. Terima kasih Okey. Jadi itu dia Tuan-tuan uh, dan puan-puan peserta uh, webinar pada petang ini tajuk kita after 100 application what's now. So jangan berhenti di 100 permohonan saja. So kalau buat 100 biar sampai 500 pun sampai kita dapat dan akhirnya kita dapat men uh, pekerjaan yang betul-betul sesuai dengan uh, jiwa hati dan juga kita punya uh, kelulusan kita. Jadi untuk itu saya harapkan tuan-tuan dan puan-puan mendapat sesuatu pada aktiviti petang, pada petang ini. Terima, terima kasih kepada Mr. Satish atas perkongsian pada petang ini yang amat bermanfaat dan saya harapkan uh, kita dapat uh, apa, sharing pada petang ini dapat digunakan kepada semua-semua pencari pekerjaan di luar sana. Jadi itu saja daripada saya uh, pada petang ini. Uh, terima kasih. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Stay safe. Kita jaga kita. Terima kasih. Assalamualaikum. Okay. Waalaikumsalam. Terima kasih Puan Nuhaida dan Teknologi Satish Kumar. Pergi ke Facebook dia. Facebook page dia ada 73,000 like. Banyak tip-tip kerjaya di situ. Terima kasih. Thank you so much for the interesting presentation and discussion. discussions are uh, talking about the concerns of both the job seekers and also what other options are available. Terima kasih Puan Nuhaida dan uh, Mr. Satish. We will now be moving forward to our next session of the day, and it will begin very shortly, so please do click join session, and please complete the survey for each session for us to continuously serve you better, and visit the My Digital Workforce Week at mydigitalworkforceweek.my, where we have 5,000 jobs available from 100 companies across the industry. For more information, the details are included in the comment section on your right. See you in a bit.